Dah. It is influenced strongly by economic one product, process models of the firm, management, accounting, because of blah blah blah. What? Variable component. Kan? Cuma kan? Academics. You count the academic forms, little value of the cost, allocation. Wajar ada rekod. Tapi kalau macam formal macam presentation biasa. Sebenarnya formal nak kena. Macam mana? Dia ajak. Kalau Han nak formal, Han tak kaki satu depan. Tu macam dah fit dah lah. Han kena macam tu pun boleh kak. Yang tu presentation, Han tak macam ni. Macam ni pun boleh kak. Kalau Han nak tak macam mana lagi satu. Dia macam ni boleh kak. Macam ni dia cakap. Macam ni nampak. Yang ni presentation. Yang ni untuk presentation. Macam ni. Yang ni dah jadi nasyik. Macam ni? Parah tu. Ah, abang macam ni boleh tak? Macam ni macam nak gadung orang. Dia macam ni. Macam ni dengan macam ni. Parah tu. Macam ni. Academic world league. Tak macam ni. Academic world league dia. Tukar dia cara tegang tangan dia. 1, 2, 3, go. Jogging. Dia senyap. Oh, duduk situ nampak. Jogging pun. Oh,
Say something. We lost what? We lost what, Jet? I don't know, but I see many girls. The adventuring of hobbits. Gimli, mana Gimli? Oh, Gimli. New set too. Yeah.